Malaysia mungkin tidak perlu mengimport beras jika mampu memperkemaskan infrastruktur dan subsidi industri penanaman padi negara. Menteri Besar Datuk Seri Mohamad Sanusi Makno berkata bagi mencapai sasaran itu, Kerajaan Persekutuan perlu berusaha membantu pesawah terutama di Kedah menanam padi 5 kali ganda dalam tempoh 2 tahun. Trafik antarabangsa di rangkaian lapangan terbang tempatan Malaysia Airports Holding Berhad meningkat sebanyak 53% susulan pembukaan semula sempadan pada 1 April lepas. UNHCR mendedahkan jumlah penduduk yang terpaksa berpindah, melarikan diri, pencabulan hak asasi manusia dan penganiayaan serta keganasan sudah melebihi 100 juta dengan konflik di seluruh dunia memburukkan lagi keadaan. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.